رب زدنا علما اللهم رب Surah Al-Afa ayat 16. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يتولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Ini ialah sifat-sifat mereka. Ini keadaan-keadaan apabila kita berjihad, dalam perang, bila bertemu musuh dalam peperangan. Ini perkara-perkara yang patut kita buat. Ya ayyuhalladzina aman, wahai orang-orang yang telah beriman, ayat 15. Wahai orang-orang yang telah beriman. Ini cara-cara perang ni. Catik situ yang pertama, cara-cara perang. Ya ayyuhalladzina amanu, idza laqitumul ladzina kafaru zahfa, apabila kamu bertemu dengan orang-orang yang kafir, zahfa dengan cara berdepan, dengan cara keadaan mereka menyerang, berdepan ataupun mereka menyerangi kamu, menyerang ni. Fala tuwallu humul adbar, jangan sekali-kali kamu lari ke belakang. Lari ke belakang ni dosa besar. Mana-mana peperangan hukumnya aku bunuh. Bila mari tu lari, aku bunuh. Jangan sekali-kali lari. Orang-orang kafir pun sama ya. Tentera mana-mana pun kalau lari daripada peperangan ni, aku bunuh. Allah Ta'ala kata pula, fala tuwallu humul adbar, maka jangan sekali-kali kamu berpaling lari ke belakang. Wa may yatawallihim, barang siapa yang berpaling juga yauma idzin, pada hari perang peperangan itu, duburahu, ke belakang, illa mutaharrifan, melainkan dia lari itu kerana nak cari siasah politik perang. Lari itu pasal perintahnya begitu. Bila masuk perang tu, kamu kena lari. Tujuannya siasah perang. Strategi. Ya ada juga lah betul. Strategi perang. Jadi ada setengah-setengah tu. Dia kata kalau kamu serang tu, walau-walau kata walau-walau nak kalah tu, kamu undur tu lari kot ni. Tu siasat perang tak apa. Au mutahayyizan, atau lari itu untuk bergabung. Dah kita tinggal 2-3 orang lagi tinggal. Dah. Nak lawan kalah, maka kena undur ke belakang, join dengan ila fi'atin, untuk bergabung dengan pasukan lain.
faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Dan dia kembali kalau sekiranya dia tidak buat. Daripada dua jenis ni ya. Dua jenis ni. Siasat perang satu, sihati lagi dia mundur kerana nak bergabung dengan pasukan lain. Kalau lawan juga kalah ni. Jadi kita kena bergabung. Nah, itu saja boleh. Selain daripada itu, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, barang siapa yang kembali seperti tadi, dia kembali mati besoknya, balik dengan kemurkaan daripada Allah. Wa ma'wa'u jahannam, dan tempat tinggal mereka ialah neraka jahannam. Wa bi'sal masir, seburuk-buruk sempat kembali. Jadi dalam banyak-banyak tafsir pun dia kata begitulah belaka. Kalau tidak hukumnya hanya ialah balik tu, balik tu. Kalau tidak buat cara betul tu, maknanya mati tu masuk neraka pula. Oh, tu tak ada. Jadi perlulah kita ingat bahawasanya peperangan ni tidak boleh main-main lah. Tak boleh main-main. Sambung. Falam taqtuluhum. Ni bila berlaku saja peperangan, Tuhan kata, maka tidaklah kamu bunuh mereka. Kamu tidak bunuh mereka. Walakin, akan tetapi Allahu qatalahum, Allah qatalahum, Allah Ta'ala lah yang membunuh mereka. Ini banyak kita ni. Sekejap eh. Ini banyak kita ni, sini. Falam taqtuluhum, walakin Allah qatalahum. Ni ada setengah-setengah buat wirid ni. Ayat ni. Wama ramaita idh ramaita, dan tidaklah kamu lempar, dan tidaklah kamu lempar panah ke lembing ke tembok ke, idh ramaita, ketika kamu lempar tu, walakin Allah rami, akan tetapi Allah Ta'ala lah yang melempar. Dia daripada hadis Nabi ni, daripada hadis Nabi ni, untuk satu riwayat ni, jadi dalam peperangan Badar ni, dalam peperangan Badar, Allah Subhanahu Wa Taala kata kepada Nabi bahawa berkenaan dengan ambil segenggam debu pasir lah, ambil pasir. Masa tu dia baca ayat ni lah. Wama ramaita idh ramaita, walakin Allah rami. Ayat ni ayat awal perang ni. Jadi sekiranya kita berperang besok, masa nak tembok tu baca ayat ni. Wama ramaita idh ramaita, walakin Allah rami, bukan tidaklah kami yang melempar ataupun menembak di sini. Idh ramaita, ketika kami tembak, walakin Allah rami, alaikan Allah Ta'ala lah yang lempar atau tembak. Dalam peperangan Badar tu, saat Nabi keluar, lepas dia baca doa apa tu, lalu Nabi ambil segenggam pasir, debu ke pasir,
Lalu Nabi bersabda, buruk sekali muka-muka kamu. Dia pun ambil pasir itu lepak. Dan pasir itu masuk dalam mata. Masuk dalam mata orang-orang yang orang-orang kafir lah. Jadi lepak gitu ya. Buah ni lah bakal nak cari hak keramat ni. Dia tidak payah duduk amat apa ni. Masa peperangan tu baca je lah. Dia tidak kata sekarang buat wirid ni. Tak. Yang berlakunya sekarang nak buat wirid ni. Berlaku di Iraq sana. Mana masa mereka tembok tu kan. Masa mereka tembok. Masa di Iraq itu. Ada saya tengok video tu. Dia baca. Wama ramaita idh ramaita. Walakinallaha rami. Dia tembok tu kena sebut. Tembok apa terbaik kau gitu. Tak ingat saya mana satu. Kata tebal kah ataupun tu dengan ni apa bazooka tu apa pelancar peluru apa RPG tembok dengan tu ya kena masa Israel dia serang Israel lagu tu kan plastik serang Israel masa dia lem dia tembok peluru pandu dia lah dia buat sendiri tu dia baca ni lah. Jadi ayat tu ada lah tapi tidak ada lah buat wirid-wirid ni macam orang buat sekarang ni. Nah. Orang buat sekarang ni tidak begitu. Ni bila nak baca hak ni dalam wirid-wiridnya beri salam Nabi wali malaikat apa ni. Ada amal lalah ni. Ni. Apa main dari tadi set? Tidaklah kami lempar. Izramaita ketika kami nak lempar panah ke luru ke apa ke walakin Allah harami melainkan Allah Ta'ala lah yang lempar waliyubliyal mu'minin supaya Allah Ta'ala boleh memberi kemenangan kepada orang-orang yang beriman minhu daripada pertolongan dia daripada pertolongan Tuhan balaan hasana suatu kemenangan daripada ujian yang baik. Tuhan balak kerana Tuhan beri pahala tu, beri kemenangan tu. Maknanya gini, ingat. Berperang ni ada dua. Satu pergi berjihad. Pahalanya ialah pahala jihad. Siapa-siapa yang mati terbunuh tu, dia dapat pahala ekstra. Bonus ekstra tu anugerah tu. Awak tak payah duduk cari-carilah, tak payah minta-minta, tak payah duduk carilah. Hai saya ni nak mati sahih ni, tidak gitu. Awak hanya perlu niat minta doa kepada Allah supaya mati sahih, gitu ya. Belajar agama ni pun kena niat mati sahih. Belajar agama ni kena niat mati sahih, tengah jalan accident mati sahih tak. Dia gitu. Dalam kita nak tabligh orang ni, dalam tabligh ni kita niat dalam hati macam doa lah. Macam doa supaya kita ni mati syahid. Payah lah niat ni. 6 bulan lah. 6 bulan boleh niat ni. Dia takut dia mati syahid, mati kena bunuh. Cik. Jadi awak sebab agama, pahalanya jihad sabilillah. Berperang jihad sabilillah. Cuma jihad sebab agama tu dia rendah sikit daripada berperang tu. Grade dia tu rendah sikit lah. Dia tak sama dengan orang berperang, jihad perang tu. Jihad satu lagi, jihad yang kedua ialah jihad lisan. Jihad lisan tu pun kena niat mati saya juga. Iaitu niat sekali je. Sekali je. Bukan niat banyak kali. Hari-hari keluar niat mati saya tidak gitu. Sekali je. Jadi kalau awak mari tengah jalan, tak aksiden ke apa, kau kira mati saya kan? Ataupun masa nak sebut tengah duduk, tengah dalam perjalanan lagi, nak pergi tabligh tu. Faham?
siapa-siapa yang daripada hadis Nabi pula, siapa-siapa yang tak pasang niat mati syahid ni orang munafik. Itu masalah pula ya. Jadi bila bagi belajar ni pun gitu juga, niat niat jihad sabilillah lah. Belajar ni supaya satu hari kita boleh sebar pada orang. Tak? Supaya orang, orang ramai tu mengetahui ni. Okey? Ayat ayat seterusnya. Ayat seterusnya saya ulang balik ayat 16 apa 17 tadi. Falam taqtulu, falam taqtuluhum. Tidaklah kamu membunuh mereka. Tidaklah kamu membunuh mereka sebenar sekali Tuhan kata. Bila berperang kita kira kita bunuh dia ya tak. Tapi sebenar sekali Tuhan kata tidaklah kamu membunuh mereka sebenarnya. Walakin Allah qatalahum, akan tetapi Allah Taala lah yang bunuh mereka. Pasal macam mana awak nak bunuh mereka pun kalau Tuhan tak nak bagi mati, tak mati ni. Putus tangan kau tembok 20 kali pun tak mati ni. 20 kali kena. Atau kepala saja 3 biji peluru kena. Pecah dah otak, tak mati. Kena buat macam mana? Kalau Allah Taala tidak nak mati ke satu orang tu. Nak? Wa ma ramaita, tidaklah kamu lempar pasir tu. Ni sini pasir sini. Pasir kepada mata-mata musuh tu. Iz ramaita, ketika kamu lempar pasir itu, walakin Allah rami, akan tetapi Allah Taala lah yang lempar. Tujuannya Allah Taala beri ni, ni ni ialah kata-kata mudah ni. Kata-kata mudah ni. Misalnya kita pergi orang nak lawan apa ke kita. Masa nak pergi dah. Ambil debu sikit kan, awak baca wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rami. Awak lepak gitu ya. Bukan lepak muka dia, tu lepak gitu ya. Syarat. Ah, syarat ya. InsyaAllah kena dalam mata dia tu. Tak boleh nak berdebat dengan kita. Kurang-kurang ya, kata-kata. Waliyubliyal mu'minin naminhu, supaya Allah Ta'ala boleh beri kemenangan kepada orang-orang beriman hasil daripada jasa Allah Ta'ala tu. Allah Ta'ala yang tolong ni. Bala'an hasanah, suatu ujian, kerana satu ujian Allah yang baik, yang kamu, yang lulus lah. Suatu ujian yang lulus dengan baik. Inna allaha sari' inna allaha sami'ul alim, sesungguhnya Allah Ta'ala tu maha mendengar dia segala debat hati orang-orang beriman. Alim maha mengetahui macam mana cara-cara nak tolong orang-orang beriman. Zalikum, yang demikian itu bagi kamu, yang demikian itu bagi kamu Allah Ta'ala beri kemenangan tu. Wa annallaha muhin hamuhin hamuhinu, sesungguhnya Allah Ta'ala, yang demikian itu bagi kamu kemenangan itu, dan Allah Ta'ala benar-benarlah ingin melemahkan kaidil kafirin, rancangan jahat orang-orang yang kafir, iaitu orang-orang yang engkar pada tauhid. Dia nak buat ni kerana nak basmikan, ajakkan tauhid. Ayat ni, ayat yang berikut ni ialah ayat kita Abu Jahal. Kita Abu Jahal pegang kelambu Kaabah. Nah, kita Abu Jahal pegang malam minggu lepas tu beritahu dah. Tapi ni ayat dia je. Istaftihu, dan jika kamu minta keputusan daripada Allah, faqad ja'akumul fathu, maka sungguh-sungguh telah datang kepada kamu kemenangan. Nabi SAW minta juga dengan Allah. Abu Jahal pun minta juga. Abu Jahal pegang kelambu Kaabah.
Bila dia dapat, bila dia sudah kumpul orang-orang untuk perang lawan api ini, perang Badar, Abu Jahal pergi minta dengan Allah Ta'ala di Kaabah. Dia pegang kain Kaabah. Lalu dia kata, wahai Tuhan, berilah kemenangan pada orang yang benar. Nabi pula baca doanya lagu lain. Ni doa Nabi ni. Daripada hadis tu, daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ah, ni hadis dia. Saya baca semua sanad dia ni. Daripada Imam Ahmad radhiyallahu anhu, dia berkata, telah menceritakan kepada kami Abu Nuh Qurat, telah menceritakan kepada kami Ikramah bin Amr, telah menceritakan kepada kami Sama' al-Hanafi Abu Zumail, telah menceritakan kepada kami kepada ku Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, telah menceritakan kepada ku Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dia berkata, Sayyidina Umar berkata, pada hari perang Badar, Nabi sallallahu alaihi wasallam pandang pada sahabatnya. Mereka terdiri daripada 300 orang lebih, memandang kepada orang-orang musyrik. Sahabat-sahabat Nabi itu tengok kepada orang musyrikin. Ternyata mereka tu lebih daripada 1000 orang musyrikin itu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam hadap muka ke kiblat. Dan dia memakai selendang dan sarung, dia pakai sarung. Ikut riwayatnya pakai baju jubah hitam, serba hitam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Allah, penuhilah apa yang kamu janjikan padaku, ya Allah." Iaitu janji siapa-siapa saya bawa kamu, dia nak tolong. Jadi minta balik, beri balik apa-apa, ulanglah. Tuhan kata nak janji kan, gitu kan. Dah. Jika sekelompok orang umat Islam ini, Nabi tengok ke sahabat, tengok sahabat ramai-ramai itu, ada yang kaki ayam, tak cukup alat senjata, kecil budak-budak pada, 300 orang. Kalau sekelompok umat Islam yang ada ini binasa, nescaya engkau tidak akan disembah lagi di atas muka bumi buat selama-lama. Oh, tu je doa. Lepas tu, ya Allah pula. Lepas tu, ya Allah. Habis tu, ya Allah pula. Baca ni sambil berdiri, angkat tangan sambil berdiri. Baca ni angkat tangan sambil berdiri. Tak ada kata sudah semaya ajak dulu ke apa, tak ada ni. Oh, supaya ajak dulu pun kita ramai-ramai ni mati ni. Tak ada. Akan doa terus. Lalu dia angkat-angkat tu, acak kali angkat tu, menyebabkan jatuh. Sayyidina Umar berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus menerus memohon pertolongan kepada Rabb-nya dan berdoa doa kepadanya, sehinggalah selendangnya jatuh. Jatuh daripada bahu. Maka Abu Bakar radhiyallahu anhu ambil selendang tu, pakai balik ke Nabi. Jatuh, jatuh daripada bahu tu, jatuh. Lalu Sayyidina Abu Bakar ambil, letak atas bahu. Tak ada riwayat kata Sayyidina Abu Bakar baca doa juga ni, amin doa Nabi ke, tak ada ni. Tak ada ni. Sayyidina Umar tengah tengok, tak ada dia kata aku pun amin doa tu. Tak ada. Nabi sorang dia ya ni baca ni. Jadi bila peperangan berlaku, bila apa-apa benda besar berlaku, yang perlu baca doa ialah ketua tu. Kalau pilihan raya, kalau pilihan raya tak payah buat semaya ajak mega-mega, mega perdana lah apa. Ketua je kat doa dia seorang dia ya. Allah. Tak payah-payah ni, payah sungguh ni.
seolah-olah hadis-hadis Nabi ini tersembunyi. Itu dah seolah-olah tersembunyi. Sehinggalah jadi bila begitu, bila Nabi itu kakak lepas baca suara degah ni. Lalu Sayyidina Abu Bakar bila letak selendang tata baru Nabi, lalu dia dakak Nabi ke belakang. Wahai Nabi Allah, cukuplah permohonan kamu pada Allah. Sesungguhnya dia telah dengarlah, telah penuhi apa yang dia telah janji pada kamu. Tu. Dia dengar dah. Kalau kita kan dia dengar dah, tak payah ulah banyaklah, tak payah. Gitu. Sampai Sayyidina Abu Bakar tu lari Nabi baca doa banyak sangat ni. Ya, maka keluarlah ayat ni. Ni ayat dia. Bila sudah saja tu. Jadi Abu Jahal yang pula sebelum datang tu pergi bergantung di kain Kaabah. Ya Allah, dia kata, kalau sekiranya berilah pertolongan, berilah kemenangan kepada orang yang benar. Oh, tak ada apa-apa, kalah dia. Dia tak tahu dia kan. Dia salah tu dia tak tahu, tak sedar tu. Oh, Tuhan tak kira sedar tak sedar. Oh, sorry Tuhan, saya salah pandai. Tak ada apa-apa. Tak. Baik. Istaftihu. Dan jika kamu minta keputusan, faqad ja'akumul fath, maka sungguh-sungguhlah telah datang kepada kamu keputusan perang. Keputusan menang ni. Wa in tantahu. Jika kamu berhenti. Ni ayat ni kata kepada orang kafir ni. Wa in tantahu. Jika kamu berhenti lawan Islam, fa huwa khairul lakum, maka itu lebih baik bagi kamu. Bila berhenti lawan ni, itu lebih baik, saya kata. Wa in ta'udu, dan sekiranya kamu kembali lawan. Kamu sekiranya kamu kembali lawan Islam balik. Na'ud. Allah Ta'ala kata, kami pasti akan beri kemenangan tu kembali kepada orang beriman juga. Walantugni'ankum. Dan sekali-kali pasukan kamu tidak akan dapat tolak. Mana tidak akan menang lah. Suatu bala tak dapat tolak. Sekali-kali kamu tidak dapat tolak bala kamu tu. Fi'atukum syai'a. Sikit pun tak boleh. Pasukan kamu yang ramai itu sikit pun tak boleh tolong kamu. Walau kathurat, dan sekalipun pasukan yang tolong tu ramai, biar sekalipun pasukan kamu tu ramai sekalipun tak boleh tolong. Wa annallaha ma'al mu'minin, dan sungguh-sungguhlah kamu kena tahu semua bahwasanya Allah Ta'ala tu bersama orang yang beriman. Ayat ke 20. Ayat ke 20. Ini cara-cara perang ni kena ada taat. Nak berperang kena taat. Nah, ingat tu. Nak berperang tu boleh tapi kena taat. Ini peringatan kepada orang beriman. Nah. Ya ayyuhallazina amanu. Peringatan kepada orang beriman untuk taat. Itu syarat kedua perang. Syarat pertama tadi iaitu jangan kamu lari ke belakang. Syarat pertama. Syarat kedua kena taat kepada pemimpin. Tak boleh nak komplain ni. Jadi kita pula pandai pula, tak boleh. Bila ketua pasukan latih satu orang, nak ikut dia.
setuju macam mana pun ikut orang tu. Ah, ni tak tahan dah. Kita rasa kita pandai juga perang. Ya ayyuhallazina aman. Wahai orang-orang yang telah beriman. Atiullah wa rasulahu. Taatlah kamu pada Allah dan taatlah kamu pada Rasul. Iaitu maksud bagi taat pada Allah, taat pada Rasul ni, taat pada pemimpin. Taat pada pemimpin. Jadi dalam taat pada pemimpin, pemimpin tu nak taat pada Allah. Iaitu pemimpin tu mesti syirik tak buat lah. Bila orang tak buat, syirik tak buat. Tu pemimpin. Nah. Jadi bila dia tak buat syirik, dia tak buat bid'ah, maka boleh kita ikut dia. Wala tawallau, dan jangan sekali-kali kamu berpaling anhu daripada mentaati Allah dan Rasul tu, iaitu daripada taat kepada pemerintah. Wa antum, sedangkan kamu tasma'un, sedangkan kamu mendengar perintah jihad ni. Kamu sudah dengar ni perintah jihad ni. Ini doa Abu Jahal ni. Saya ulang ni. Doa Abu Jahal ada saya catat sini. Abu Jahal berkata, "Ya Allah, dia situ Nabi Muhammad ni, telah memecah belahkan silaturahim." Nabi Muhammad mari pecah silaturahim. Anak-anak kita balah habis. Mari Ustaz Man tu mari pecah habis, huru-hara habis keluarga. Juga dan telah datang kepada kami sesuatu yang kami tak kenal. Katanya Abu Jahal, sudah datang kepada kami sesuatu yang kami tak kenal. Apa dia? Tauhid. Iaitu sembah Allah Ta'ala saja. Tak kenal dia. Dia kata ni, sampai pakai kelambu Kaabah. Kerana itu kamu hancurkan dia esok. Oh, minta. Jangan kamu jadikan orang-orang yang serupa dengan kaum musyrik itu. Orang beriman kata gitu, orang dia kata lain-lain tak. Jihad, maksud jihad ialah supaya lahirkan tauhid. Maksud lahirkan tauhid ialah supaya orang itu berhenti buat syirik kepada Allah. Jadi tabligh ni awak akan beritahu sehinggalah bila dia tak dengar tu kita berhenti lah, tak apa. Kita kena tunggu keputusan Allah. Bila keputusan Allah tu tak tahu, biasanya akan mari apabila khalifah ada. Dia buat keputusan macam mana nak buat dengan orang yang musyrikin. Orang kata perang boleh. Sekarang tak ada pemimpin. Belum ada. Belum ada. Tak boleh nak buat macam Al-Qaeda tu. Ajak dah orang kafir masuk Islam, dah lagi pergi perang lawan dia. Tak boleh lah gitu. Tak boleh gitu. Kecuali macam Amerika serang Iraq tu boleh lah. Jihad boleh. Amerika sudah serang dari Iraq. Boleh. Amerika tak serang Malaysia, dia tak boleh. Gitu. Okey. Allah. Ini nak pergi pegang lawan yang Syria pula dah. Allah. Ya kita, ya negara kita ni sembah dah kah? Tak lagi. Lepas tu pergi, awak betul ke Syria? Tak juga. Awak sendiri betul ke? Tahu ya? Tak tahu juga. Tak boleh gitu. Tauhid kena betul. Jadi jihad adalah maksud dia basmi syirik pada Allah supaya yang timbulnya ialah tauhid.
Atau nak pergi perang pun semaya ajak. Tak ada. Allah salah banyak benda ni. Allah. Tak ada tepat nak tanda pangkok. Tak tepat. Fail saja. Tulis saya pun fail kot. Allah. Jadi, kalau kita nak jihad, mudah saja. Ajak orang kafir masuk Islam. Ajak yang musyrikin masuk Islam. Buat dah ke? Tak lah. Saya kata buat dah. Berapa orang yang baru buat ni? Kapur mana? Oh, kalau tak lagi, seluruh Malaysia ada lagi. Tak lagi? Ada lagi, nanti dulu. Sebab dulu. Okey. Baru selamat ni. Ada dulu kan, ingat tak dulu? Pergi serang kuih. Kuih di Kelang dulu. Mati katak eh, dah. Yang ni ia nak pergi ketuk berhala apa pasal. Dia buat lain. Ketuk berhala tu dia buat berhala lain. Sebab berhala tu bukan Tuhan dia. Ustaz kita yang tipu kita yang berhala tu Tuhan. Orang kafir tak percaya pun berhala Tuhan dia. Aku tanya mana-mana kafir pun. Bukan mau apa mereka sekali pun. Allah, tak payah hak ni bergana ni. Tak. Ada ke basmi nak rubuhkan gereja? Lah, dia buat gereja baru. Pergi basmi, kita rotuhlah batu kek tu. Dia buat batu kek lain. Ha. Hati dia kena baikinya, bukan berhala tu. Bila dia masuk Islam, batu kef tu dia sendiri hancur kan? Allah, tak faham-faham hak ni. Payah ya tak? Ajak dah kau hidupnya? Tak lagi. ADAP mari dekat dengan kita, sekawan dengan kita. Ajak dah kau dia masuk Islam? Tak lagi. Lepas tu, yang di AP, Cina pun ada, Keling pun ada. Bersyarah pula. Baca ya Quran ayat terjemuh. Main-main. Allahu Rabbi. Ya kita je tak ajak pun dia masuk Islam. Dia tu nak ke main lah dia. Baca terjemah Quran. Main-main. Adik Nabi boleh baca. Aduh. Payahlah ni. Benda ni kita kena... Yang perlu ialah tak sebab agama lah. Sekarang ni, berapa orang yang baru belajar tafsir Quran ni? Ha, berapa orang? Yang saya tahu, kalau di Kelantan, tempat ustaz saya tu ada baru 300 lebih-lebih. 300 orang lebih baru. Ha, tempat-tempat lain tu boleh jadi 100, boleh jadi begitulah. Jadi seluruh Malaysia ni agak-agaknya hok belajar tafsir Quran lah. 10,000. 500 muju. 500 orang pun muju. Lepas tu tauhid tak tahu lagi betul ke tak? Kak. Dah. Kalau 1,000 muju dah 1,000. Itu dia itu yang akan sebab agama tu. Waktu lepas tu daripada 1,000 tu ada kau yang sebar ya? Allah, sikit benda ya. Kau sebar ni. Gitu. Kalau faham cerita tu mana banyak lagi lah kena buat kerjanya. Jadi contoh taat. Baik, sambung ayat 21. Contoh taat. Wala takunu kalladhi. Jangan sekali-kali kamu jadi seperti orang-orang yang tak taat tu. Gitulah. Janganlah kamu jadi seperti orang-orang yang tak taat tu. Iaitu munafik lah ni. Munafik lah ni, tak boleh lari dah. Bila jihad mari, tak nak lawan tu munafik dah lah. Janganlah kamu jadi seperti orang-orang yang tak taat tu. Iaitu siapa mereka tu? Qalu, mereka yang ada dalam hati dia. Yang kamu dengar. Yang kamu dengar. Boleh jadi dia cakap luar ataupun cakap dalam hati dia. Cakap mulut dia. Dia cakap dengan mulut dia. Qalu, mereka berkata,
Sami, nah kami dengar ada, kami dengar ada dia kata dengan mulut dia. Wahum la yasma'un. Sedangkan mereka tak dengar. Dia kata kami dengar ada, iaitu kami belajar ada. Sebenarnya, sebenarnya tak belajar lagi. ni sakit lengol dengar ni. Belajar dah? Berapa surah dah? Ada baru 3. Lepas tu air dengar ada ni. Saya dia aku tahu. Allahuakbar. Ya, ni masalah besar sekali ialah apabila agama Islam ni dikhianati termasuk dengan orangnya sekali. Ah, masa tu barulah Allah ruginya saya, ruginya saya. Masa tu Tuhan kata wala takunu kallazi. Nah, jangan kamu jadi seperti orang-orang yang munafik. Yang tak taat tu. Qalu, mereka berkata, sami'na, kami dengar ada ajakan tauhid ni. Wahum la yasma'un, sebenarkan sedar sekali mereka tak dengar. Iaitu mereka tidak ingin ikut perintah. Ayat ke 22. Ayat ke surah Anfal ayat 22. In syarradda wa bi'indallah. Sesungguhnya yang paling buruk sekali binatang makhluk di sisi Allah ialah Tuhan kata ni, dengar ni. Dengar ni dah. Sesungguhnya yang paling buruk sekali, in syarradda wa bi'indallah, sesungguhnya yang paling buruk di kalangan binatang-binatang makhluk di sisi Allah ialah as-summum bukmu, iaitu orang yang pekok akidah dia, nak dengar tauhid, pekok. Bukmu, orang yang bisu akidah dia. Mana kita nak tahu dia akidah molek pun tak boleh, suara tak boleh dengar. Bisu dia. Iaitu alladzina la ya'qilun, iaitu orang-orang yang hati-hati mereka tu tak reti, iaitu dikunci Allah Ta'ala daripada taat. Ini sifat munafik. Mereka tu pekok, pekok. Beritahu apa-apa pun dengar, dengar dia, dengar. Tuhan kata dawab ni binatang ni. Ad-dawab ni binatang ni. Bukan al-an'am. Al-an'am ni binatang ternak, lembu kambing tu. Oh ni ad-dawab ni. Oh, ada laka dengan ulatnya, dengan cacingnya, dengan babinya. Indallah, di sisi Allah Ta'ala, seburuk-buruk binatang di sisi Allah. Bukan babi. Tuhan kata, bukan babi. Bukan ulat. Bukan babi, bukan ulat. Tetapi ia jenis pekok. Ia jenis pekok. Wahyu Allah Ta'ala tu tak mau dengar. Bukmun, dia bukan setakat tak mau dengar, dia pula bisu, tak nak beritahu siapa-siapa pula. Tak nak cakap, tak nak tabligh pun. Iaitu siapa dia mereka tu? Alladzina la ya'qilun, iaitu orang-orang yang jenis tak reti. Pasal hatinya kunci mati oleh Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhlah kami daripada sifat nifak. Ayat 23. Walau alimallah, dan jika Allah Ta'ala dan kalaulah Allah Ta'ala mengetahui, fihim, di antara mereka tu khairah, ada kebaikan. Takkan Allah Ta'ala tak tahu dah. Tapi Allah Ta'ala kata di sini, jika Allah Ta'ala tahu, di antara mereka tu ada khairah, ada kebaikan. La asma'ahum, tentu Allah jadikan mereka tu ahli-ahli dengar tauhid. Allah Ta'ala akan buka hati dia. Ada tercedus dalam hati sikit ya. Apa dia?
mana satu yang benar ni? Kata saja yang itu, maka Allah Ta'ala akan buka hati dia. Yang mana satu yang benar ni, Allah. Bila kata saja yang itu, la asma'ahum, pasti Allah Ta'ala akan memperdengarkan kepada mereka kalimah-kalimah Allah yang dia sudah kunci daripada hati dia. Maknanya sini, nah, kita saja berasa, kita belajar ni, kita boleh beri ilmu. Sebenar sekali, kita belajar ni Allah Ta'ala yang beri ilmu. Sebanyak mana dia nak beri, jenis mana dia nak beri ilmu tu pula. Dalam ramai-ramai tu, ni jenis ni, dia faham jenis ni. Jenis lain tak faham dia. Ada tu dia dengar, tak faham rasa. Ataupun dia dengar, faham dah lain sepulakan. Jadi sekiranya Allah Ta'ala kata, sekiranya Allah Ta'ala tahu, memang dia tahu pun. Maksud dia ni, mana ni kata-kata lembut Allah Ta'ala kepada manusia. Iaitu sekiranya manusia tu ada inabah, ya, ada kehendak nak cari kebenaran saja. La asma'ahum, maka Allah Ta'ala akan memperdengarkan wahyu-wahyu ini kepada dia. Kalau tidak dia dengar macam orang kafir dengar. Orang kafir dengar juga ayat Quran dibaca tak? Kau tak dengar? Dengar ada TV dia baca hari-hari tu, terjemah sekali. Ditulis ke tak? Makna? Tulis. Dia baca ke tak? Dia baca. Tak ada, tak payah dia. Pasal tu pekokkan telinga, butakan mata. Walau asma'ahum, dan kalaulah Allah Ta'ala jadikan mereka dapat mendengar. La tawallau, nescaya mereka berpaling. Wahum mu'ridun, dan mereka tu memalingkan diri daripada tauhid. Allah Ta'ala ni maksud dia begini. Maksud dia lagu ni lah, dengar baik-baik ni. Ni kalau tafsir Quran ni, kalau awak baca saja boleh beda. Tak belajar, baca saja boleh. Boleh masalah ni. Ni ayat ni. Ayat-ayat berat saja ni. Silap faham sudah. Iaitu, walau asma'ahum, dan kalaulah Allah Ta'ala jadikan mereka tu boleh dengar. Tapi Allah Ta'ala kata pula, la tawallau wahum. La tawallau wahum mu'ridun, nescaya mereka pasti berpaling. Wahum mu'ridun, mereka memalingkan diri lagi daripada tauhid kerana degil. Apa maksud ni? Kalau Allah Ta'ala perdengar pada dia juga. Dengar sungguh. Wahyu tu dia dengar faham sungguh, faham. Tapi tak ada. La tawallau, nak. Dan nescaya mereka berpaling juga. Pasal apa berpaling juga ni? Tidak ada kehendak nak cari kebenaran. Jadi catik situ, walau asma'ahum, dan sekiranya Allah Ta'ala memperdengarkan pada mereka, sedangkan mereka tu tidak ada inabah, tidak ada kehendak nak cari kebenaran. La tawallau, nescaya mereka mesti berpaling juga. Wahum mu'ridu, dan mereka tidak akan terima juga tauhid ni, berpaling juga. Maknanya sini, saya sendiri tak tahu berapa kali dia orang ajak saya, ustaz marilah ngajar tempat saya, siang saya begini-begini. Tapi dia katalah pula, tapi ustaz kena selu-selu sikit lah, pokok kami tak apa, biasa ngada, tapi ni orang yang baru. Jadi dia suruh sayanya sembunyi ilmu. Sembunyilah supaya orang tu percaya dulu. Biar dia percaya dululah. Nak tipu apa ya? Tak payah tipu apa. Saya bukan boleh beri hidayah pun. Dan mereka tu, ada satu tempat tu saya mengajar 3 tahun, berapa tahun. Sekumpulan tu tak faham rasa apa saya mengajar. Ini mengajar tak tapih dah ni. Tak faham rasa. Cuba awak beritahu saya apa saya ajar dah awak gini.
Eh, tadi nak cerita Ustaz. Macam? Dengar tak faham tapi dahlah cuci cerita satu tak apa dah. Tak boleh cerita. Hati tutup, dia tutup daripada faham. Kita pergi nak dengar-dengar je, nak tengok je lah. Kita nak pergi tengok-tengok, kita nak pergi dengar-dengar je. Ada ayat tu je. Dalam surah Yun. Ni ayat 22 ni untuk orang munafik lagi. Oh, munafik lagi lah ni. Kalau Allah Ta'ala pun perdengar kepada mereka, mereka tentu berpaling juga, Tuhan kata. Pasal? Dia tu awak yang ada, misal gini lah Zul, awak yang ajak dia marinya. Dia yang tak nak pun. Dia malu mata yang mari tu. Tu. Awak berapa orang awak mari lagi tu? Nah. Awak berapa orang awak mari lagi tu? Ramai dah. Kau tak mari tengah jalan, tak sekira lah tu. Tu, kau mari dah lah. Awak berapa orang? Lagu tu. Dia mari dengan hati, dia tak mau cari ke mana dah, kan? Payah. Kau tak payah lagi ni. Payah lah. Dia tak buka hati dia. Jadi kalau Allah Ta'ala perdengar pada mereka, iaitu kalau mereka tu mari dengar orang mengajar, la tawallau, mereka pasti berpaling juga. Tuhan kata. Tengok. Tuhan mari tu. Kau ikhlas sini tu untuk agama dia, ya? Ah, kau ikhlas tu baikkan lah. Baikkan bukan mu? Jalan-jalan kata untuk agama dia. Jangan nak kata, jangan nak kata jalan lain lah. Ah, jangan. Dia apa ni? Agama dah lah kalau ikut dengan ayat ni. Ah, memang gitu. Dia ajar agama dah lah. Khairul, kebaikan apa saja kebaikan? Ajaran tauhid ke apa saja, tak kira. Tak kira, tapi benda yang membaiki hati dia. La asma'ahum. Kalau Allah Taala tahu sikit, ada sikit ya. Nescaya Allah Taala akan buka hati dia. Dia jadi dengar. Tapi kalau dia mari dengan tak dengar, masuk dalam majlis ilmu sekalipun, ni. Walau asma'hum, dan kalau mereka dengar dalam majlis ilmu, la tawallau, mereka pasti berpaling juga. Wahum mu'ridun, dan mereka memang tak suka. Kerana degil. Ya. Bukan dia tak reti tu. Bukan dia tak faham apa kita kata tu. Hati tu tolak. Supaya orang yang habis dah orang. Hei, tak sebab kata ada orang hati-hati apa-apa lagi teruk lah. Ni daripada kita, daripada contoh lah. Tanya Zul berapa orang dia bawa. Tanya berapa orang dia bawa. Allah, kok mudah sekali. Apa dia? Awak bawa dah kan. Masuk mari belajar sini dah. Lepas tu balik tu. Oh, saya tanya lah macam mana. Okey Ustaz, jadi gini. Ada esok tak lagi kan. Kau, ni ayat dia. Cantik lah situ. Cantik situ. Jadi kalau nak tahu orang tu reti ke tak tafsir, kalau dia belajar ke tidak, awak keluar ayat ni. Awak keluar ayat ni, apa bertanya. Apa makna ayat ni? Saya pun tak faham lah ni. Cuba tanya. Tak boleh ni. Dia kena belajar ni. Okey, habis itu. Satu ayat. Lelan ni biasa satu ayat. 10 minit ni, tak ada. Masuk grade 2 dah kan? Grade 2, grade 3 dah ni. Ya 2, ya 3. Okey. Ayat yang berikutnya ialah perkara yang ketiga yang perlu ditaati untuk berperang. Perkara yang ketiga. Jadi yang mula-mula tadi, yang mula-mula sekali ialah jangan lari. Yang kedua kena taat. Jadi Tuhan pun beritahu, yang tak taat ni lagu ni. Yang taatnya lagu ni. Yang ketiga pula, ni pula. Yang ketiga ni, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman. Istajibu lillah walirrasul.
sahutilah seruan Allah dan Rasul, yaitu sahut seruan jihad. Sahutilah seruan bukan jihad sini. Mula-mula sekali sininya, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman, istajibu lillahi walil rasul. Sahutilah seruan ajak tau Allah dan seruan ajakan tauhid Nabi. Nabi pajak, Tuhan sendiri pajak. Iza da'akum, bila dia seru kamu, lima yuhyikum, pada sesuatu yang menghidupkan kamu, yang menghidupkan kamu. Itu tafsir pertama. Tafsir mula-mula nah. Perkara yang menghidupkan kamu, itu tafsir pertama. Tafsir kedua pada ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman, istajibu lillahi walil rasul, sautilah seruan jihad Allah dan Rasulnya. Idza da'akum, ketika dia, apabila dia seru kamu jihad, lima yuhyikum, pada sesuatu yang akan menghidupkan kamu. Macam mana nak hidupkan kita apabila kita jihad ni? Iaitu menghidupkan agama kamu, menghidupkan agama kamu kepada Allah, menghidupkan diri kamu kepada Allah. Kita pun jadi hidup, hati itu hidup dengan Allah. Hati hidup, tidak hati mati dah. Hidup pada Allah. Kita pun sentiasa ingat pada Allah. Wa'alamu, dan ketahuilah, annallah, bahwasanya Allah Ta'ala itu, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, bahwasanya Allah Ta'ala itu membatasi di antara satu orang dengan hatinya. Allah Ta'ala itu membatasi, duduk celah di antara hati dia dengan orang itu sendiri. Jadi Allah Ta'ala kata ni, jadi jika taati Allah, Allah Ta'ala tutup hati dia daripada syirik pada Allah. Siapa-siapa boleh taati Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala tutup hati dia daripada buat syirik pada Allah. Sekiranya dia taati Rasul, maka orang tu akan ditutupi oleh Allah daripada buat bid'ah. Gitu. Dia orang tak buat. Jadi Allah Ta'ala berkuasa membatasi satu orang itu dengan hati dia. Satu orang itu dia ada dua, dia ada konflik. Dalam hati dia ada dua. Nafsu dia satu, hati dia nak cari kebenaran satu. Hati nak ke nafsu satu, hati nak ke kebenaran satu. Dua dalam hati dia. Jadi Allah Ta'ala duduk celah tu. Maksudnya Allah Ta'ala boleh membezakan orang itu, hati dia condong belah mana. Orang itu akan nampak hati dia nak ke nafsu dia ataupun hati dia nak ke tauhid Allah. Mana satu? Orang itu tahu. Kalau dia pilih nafsu dia, tak apa, ada bidang dia. Kalau dia pilih tauhid Allah, maka syirik pada Allah Tuhan akan tutup. Lama satu hasyirik ke Tuhan ni, Tuhan akan tutup pada dia. Maknanya dia tidak akan buat. Nah, satu. Aduh, hai dah. Payah mengajar ni. Wa annahu ilaihi turja'un, dan yakinlah. Nah, situ. Dan tidak sungguh-sungguhlah kamu kena yakin, kepada dia sajalah kamu dikumpulkan balik. Jadi ringkasan daripada apa yang kita dah belajar dah ni ialah, pertama sekali istiqamah. Awak kena catis. Pertama sekali kena istiqamah. Dalam belajar, dalam tauhid, dalam apa saja ni, istiqamah.
Saya tauhid hari ni ya, sekat sebulan je lepas pada tu dah tidak istiqamah lah aku tu. Nah, sayanya tak buat bidang sekat seminggu je lepas pada saya buat pula. Tidak istiqamah lah. Nah. Lepas tu bersedia sahut cabaran. Jihad, ajakan jihad ni bila-bila masa. Iaitu bila-bila masa itu ialah bila Amir, iaitu ketua pasukan perintah. Ah, saya nak pergi jihad hari ni. Tak boleh. Tak boleh lah aku tahu. Dia kena ada pasukan, dia ada ketua dia. Dan Malaysia ni macam Malaysia ni tak ada ni. Dia kena orang kurih je gitu. Pesi dia. Jadi kalau tidak kurih kan nanti dululah. Nanti kurih mari. Kurih dia ramai, kurih dia ada tak tak. Kurih dia ramai di Malaysia ni. Awak tahu siapa dia? Bapak saya itulah. Tapi dia ada sibuk niaga lah, kerja lah macam-macam. Profesor situ, profesor situ ada. Tapi yang dimaksudkan kurih tu, dia bukan kurih Melayu lah, kurih Arab lah. Kurih Melayu tu nanti, kurih Arab lah. Saya itu kurih. Memang saya ada cucu Nabi. Kurih. Abu Jahal apa kurih lah. Ikramah anak. Ikramah anak Abu Jahal. Ikramah. Jadi anak cucu Abu Jahal ramai ni. Kurih lah. Ikramah sahabat Nabi. Ya, ya rusaknya Abu Jahal, Ikramah tidak. Anak cucu dia tidak. Nah, ya Said ni anak cucu Nabi. Ya jahat pun ada, penyanyi pop pun ada, penyanyi rock pun ada. Kak, pelakon pun ada. Dia tak kira gitu. Saya anak cucu Nabi kalau masuk neraka sekejap. Siapa kata? Siapa kata? Angan-angan kosong. Jadi siapa-siapa dia taat, Allah Ta'ala akan hidupkan hati dia. Ingat pada Allah, ingat pada Allah, ingat pada agama. Kalau tidak, awak cakap dengan orang lain ni, hati dia pada Tuhan ke? Hati pada Tuhan ke awak tengok ahli bid'ah tu? Dia hati dia, ibadat dia tu je. Tuhan tak sebut pun. Betul? Tinggi-tinggi dia akan sebut Nabi Muhammad. Allah Ta'ala sebut jajaran. Ahli bid'ah. Ahli bid'ah, Allah Ta'ala jadi nombor dua. Nabi Muhammad jadi nombor satu. Dia tukar. Mudah-mudah nak kenal. Awak nak kenal ahli bid'ah, Nabi Muhammad nombor satu, Allah Ta'ala nombor dua. Berat ni saya kata ni. Ahli bid'ah mudah ya. Masjid dia hanya Allah Muhammad dah sekali. Masjid. Siapa dia yang buat tu? Jatuh kuasa. Buat tu. Dia tak tahu. Dia tak belajar. Betul. Saya tadi mengajar tafsir tadi. Kaki lima tadi. Di garung. Garung. Taman saya tu. Merah mata kau. Baru dengar. Surah Zumar. Pak ayat mula-mula tu tengah ngor. Tertupit lah tak tahu. Siapa dia? Siapa dia yang tak buat bid'ah ni? Di taman ni. Tangga rumah siapa? Buat belakang ustaz. Enggak betul. Dia suruh saya ngajar di masjid dia. Dua masjid. Apa tu di dewan, satu dewan. Tak boleh lah. Boleh lah, ada. Awak meeting buat jatuh kuasa awak dulu. Beri ke tidak saya mengajar dulu mula-mula. Jatuh kuasa kata okey, boleh saya pergi.
Lepas tu awak jangan jawab, jangan anggap saya akan pergi dengan slow lah. Tak slow-slow. Saya akan beritahu macam saya beritahu awak learn. Gitu. Awak suka tak suka ikut awak. Gitu. Jadi saya kata, malam lah ustaz ni. Okey, jadi saya akan pindah kelas saya ni ke sana. Malam tu. Satu malam je lah. Seminggu saya kata, saya dah tempat saya. Awak patut main belajar tempat saya. Dah. Pasal dekat kan? Pasal jauh tu sebenarnya sabar juga. Dekat. Okey, sambung. Jadi yang keempat ialah tidak khianat. Satu, istiqamah. Yang kedua, naluri taat pada Allah dengan Rasul. Yang ketiga, sedia sahut seruan ajakan pemerintah ni bila-bila masa. Naluri dia taat pada Allah dengan Rasul tu. Yang keempat, hati itu tidak khianat. Yang kelima, sifat telus, tidak ada apa udang sebalik batu lah. Yang keenam, teguh kaki, teguh hati. Kaki tak lari, hati pun tak lari. Ni kena tambah ni tak tahu. Dia perhati kena tambah, takut lari. Orang yang hati lah kita. Nah? Yang ketujuh, tegas. Terhadap musuh. Tegas. Dalam taat pada tegas dan dalam taat. Dalam lawan musuh dan taat pada permintaan lah. Yang ke-8, persiapan alat senjata tu kena kalipah je buat. Kena kalipah lah. Yang ke-9, maslahah damai jika ada kebaikan boleh ikut. Yang ke-10, berterusan memberi dorongan jihad. Yang ke-11, betul-betul lumpuhkan musuh. Tidak kata lawas sekejap musuh dengan kuat tu. Kita pergi tidur, rehat dulu. Tak boleh. Selagi musuh tu tak lumpuh, selagi tu kena lawan. Ataupun dia akan kalah. Lumpuhlah kalah. Ni ialah 11 sifat untuk jihad. Ada orang ni baru boleh. Baik, ayat ke-25. Ayat Al-Anfal ayat 25. Wattaqu fitnatan, dan berjaga-jagalah atau peliharalah diri kamu. Janganlah terlampau lembut dengan orang kafir. Ni, ayatnya wattaqu ni bertakwa tu situ dah. Tapi nak kata bertakwa macam orang Melayu faham tu tak boleh lah. Dia kena bertakwa macam orang Arab faham. Orang Arab fahamnya bertakwa tu maknanya berjaga-jaga. Senantiasa berjaga-jaga. Senantiasa pelihara diri. Senantiasa jangan melampau. Jangan berlemah lembut dengan orang kafir. Fitnatan, bertaknah, jaga-jaga ni. Dalam jaga-jaga tu, wattaqu, dan takutlah kamu, dan berjagalah diri, peliharalah diri kamu, fitnatan, daripada fitnah syirik. Kita dulu, dia kata, fitnah tu asyaddu minal qatli, kan? Fitnah tu lebih besar daripada pembunuhan. Dah. Kita, awak faham apa? Awak faham apa ayat? Fitnah tu lebih besar daripada pembunuhan. Apa yang awak faham? Fitnah tu asyaddu minal qatli. Fitnah itu lebih besar daripada bunuh. Pembunuhan. Apa faham awak? Kita tahulah awak faham. Dosa fitnah. Ha? Dosa
kalau kita mengajar dosa-dosa fitnah yang anak murid kita akan buat kalau kita tak jaga. Fitnah? Ha. Fitnah macam mana tak faham? Fitnah daripada anak murid ke, daripada kawan-kawan lah yang kita tablikkan ke apa ke. Bukan? Tak ada, saya tanya awak cakap ni. Saya tak jawab saya kata ni, saya tanya hak awak cakap tu, mana fitnah, dah fitnah lah. Jangan fitnah orang lah. Gitulah maksudnya, dah. Kau macam mana? Fitnah tu dosa lagi besar dari membunuh. Fitnah tu lebih besar daripada membunuh. Allah. Salah lah. Bukan fitnah tu. Bukan fitnah awak kata tu. Fitnah sini ialah syirik ke Tuhan tu lebih besar daripada pembunuhan. Pasal dia bunuh hati awak tu. Syirik ni bunuh hati tauhid tu. Bukan. Bukan fitnah tu, mau fitnah tu apa hingga apa ke, bukan tu. Allah lamanya kena tipu kita ni deh. Lamanya kena tipu lah. Eh, kau ajar ni saya, kau ajar gitu, dia ajar gitu. Kau ustaz yang ajar saya ni. Ustaz sekolah lagi. Fitnah tu lebih tajam daripada mata pedang. Ada dah. Dan fitnah sini ialah syirik ke Tuhan tu. Lebih besar, lebih daripada pembunuhan itu lagi. Pasal bangsa tu akan jadi rosak semua sekali. Kerana syirik ni. Ha. Allah Rabbi. Ha, kalau tak belajar, tak tahu. Tak ada fitnah kehilangan kan? Ha, tu cerita lain pula. Alah, ni fitnah ni ni. Wattaku fitnatan, takutlah kamu, berjaga-jagalah kamu daripada fitnah, iaitu ujian. Fitnah sini ujian. Ujian apa? Ujian syirik pada Allah tu. La tusibanna alladhina zalamu, yang tidak hanya menimpa kepada orang-orang zalim, orang yang buat syirik saja. Minkum, daripada kamu, khasah, khas pada orang syirik saja. Kalau kita tak jaga-jaga, akan tipu pada kita juga. Aduhai. Tadi nak ngajar banyak ni kalau gini ni tak? Semula dah tak? Ni, dengar-dengar saya baca ni. Apa ayat yang kena betul ni? Nah. Wattaku, jaga-jagalah, periharalah diri kamu. Janganlah melampaui batas. Fitnatan, terhadap fitnah syirik ke Allah Ta'ala. Fitnah sini maksud ianya ujian. Ha? Fitnah mana ujian? Ujian apa? Ujian syirik pada Allah. La tusibanna alladhina zalamu, ya tidak hanya timpa kepada orang-orang yang zalim, iaitu orang yang buat syirik saja. Minkum, daripada kamu. Jadi awak diingat orang kafir tu saja buat syiriknya. Khosokhoh untuk orang kafir je syirik ni. Jadi orang Islamnya tak. Faham dah lah. Wa'lamu, dan ketahuilah. Annallaha syadidul iqab, bahwasanya Allah Ta'ala tu syadidul iqab, amat keras iqab balasannya jika manusia ni terus buat syirik pada Allah. Tak jelas lagi ayat tu, baca gitu Azri. Jelas dah lah. Wadhkuru, dan ingatlah. Idh antum qalilun, seketika kamu dulu sedikit saja. Mustad'afuna fil ardi, lebih-lebih lagi tertindas di atas muka bumi ini. Lemuh, tertindas di atas muka bumi Mekah. Sahabat Nabi dulu kan sikit dulu kan, belum hijrah kan. Belum hijrah kan sikit dia. Hari-hari kena tampak, kena hina, kena apa macam-macam ni. Kau mesti pergi Mekah. Kita sekarang ni, ramai ke? Allah.
Wakuru ingatlah in antum ketika kamu qalilun sikit saja. Mustada'afuna fil ardi. Lemah kamu di atas muka bumi ini, lemah. Siapa juta awal sini ni? Pakak pun tak ada. Tak. Takhafuna. Iaitu ketika kamu takut. An yatakhattafakumun nas. Jika kamu ni ditangkap oleh manusia, iaitu musyrikin Mekah. Fa'awakum. Maka dialah telah beri kamu tetap di, menetap di Madinah. Tuhan kata dialah, iaitu dia sini Tuhan lah yang memberi kamu menetap di Madinah. Wa'ayyadakum. Dan dia telah menjadikan kamu kuat. Bin nasrihi, dengan pertolongannya. Warazakukum minat tayyibat. Dan memberikan kepada kamu daripada rezeki yang baik-baik. Al-Tah Ghanimah sedia. La'allakum tashkurun, supaya kamu ni bersyukur. Kita sambung malam esok insyaAllah. Nah, okey dah. Baca lagi juga ni pasal dia empat lah ini. Jadi kita baru belajarnya tiga baru. Daripada sebelah tu tiga baru belajar. Iaitu pertama sekali istiqamah. Nalurinya, sifatnya mesti taat pada Allah dan Rasul. Yang ketiganya, jaga-jaga jawab sendiri ke Tuhan, ke kamu sendiri. Jadi malam besoknya ialah jangan khianat. Babnya jangan khianat, orang lesok. Jangan khianat, utama sifat takwa. Teguh hati lah, apa? Pilih sifat takwa, telus. Yang kelima adalah pilih sifat telus, pilih sifat takwa. Esoknya tiga sifat yang belajar itu. Oh, tiga ya esok. Wallahualam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna wa ansurna innaka antas samiul alim. Ni belajar sini. Ha? Ah, kena duduk di sana di belakang. Dari belakang baca. Payah tak baca dengan orang yang ajar.